Hei, boh, bulan puasa ni buat benda mu. Alah, takkan kau tak tahu. Kita kan ada Bazar Ramadan. Hei, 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 hei. Takkan korang tak tahu. Dedikasi Ramadan di bulan Ramadan ni pun ada. Oh, iya ke? Saya minta maaf. Tiap hari Khamis, kita ada ustaz tau. Kemudian kita ada majlis berbuka puasa bersama pendengar. Ha, bubur lampuk pun ada. Ha, baju raya untuk anak-anak yatim pun ada. Pahedok? Yelah, bereh, boh.